after dah lama gila I buat YouTube channel, this is my, orang kata, reward for myself. Thank you so much for you guys. Sebab korang jugalah membuatkan Aina berduit sedikit. Alright, so what I got, first of all, yeah, this one I beli Wet n Wild foundation, which is my sister. So dia recommendkan I, sebab I cakap kat dia I nak matte dan nak flawless dan tak mau cakey makeup tu. So yeah, dia suggestkan I guna this one, foundation from Wet n Wild. So harga dia waktu tu tengah offer dalam RM32 sahaja. Yang ini I nak ambil kod soft beige. Yeah. So Aina dah gunalah kat dinner tu macam korang tahu. Dan memang tak cakey langsung. Ya. Yeah. Nampak tak? Memang tak cakey langsung ni colour dia. Dia tak cerah sangat. Dia ada banyak colour. Aina ambil yang macam colour kuning. Sebab Aina cerah kuning bukan cerah pink. Ya, yeah, my sister cakap. Okay. So, bau dia wangi. Tahan lama. Yang tu yang penting. Tak pecah. Dan rasa ringan dekat muka. Actually kalau kau tengok makeup Aina sekarang ni pun, Aina pakai dia juga, Wet n Wild. So bagi Aina untuk recommendkan kat korang, waktu ni Aina beli RM32 sahaja. Dia lebih murah daripada Fit Me. This one, ni Fit Me Aina beli, nak habis lah. So yeah, dia lagi murah daripada Fit Me. Wet n Wild ni korang hanya boleh jumpa di Sasa sahaja. Dan juga kalau korang tengok dia punya applicator like this. So Aina guna whole makeup Aina ni je satu scoop saja, and dia sangat menjimatkan. Kalau korang student, memang Aina suggest sangat-sangat untuk dapatkannya. Sebab kalau korang tengok Fit Me, dia punya applicator tak ada tau. So bila tak ada, kalau korang macam banyak sangat letak kat tangan, no, sangat membazir. Dia memang full coverage. Kalau korang tengok muka Aina sekarang, ya, Aina memang guna dia. Kalau korang tengok, sebenarnya Aina banyak parut. Banyak parut. Kalau korang tengok this makeup tutorial yang Aina buat muka ni, yang Aina buat makeup macam ni, memang Aina banyak parut dekat muka sekarang. Dan ya, dia berjaya menutupinya. Okay. So yeah, next one. Tada! I'm the one who have this one. This one adalah new launch daripada Wet n Wild juga. So yang ni harga dia RM25, around macam tu. Tapi Aina dengan kakak, dengan my sister beli, so kita orang dapat discount around RM23 sahaja. So yeah, this is eyeshadow dia. Allah Akbar. Dia ada banyak colour. This one, Aina ambil palette this one. Dia ada 3 palette colour. Aina tak tahu yang ni apa nama palette dia. Tak tahu. So Aina ambil this one palette. Okay, Aina akan swatch it kat korang. This one transition colour nak juga ke swatch? Oh, boleh lah. Okay, Aina swatch yang bukan ni lah. Okay, kalau korang nampak, okay, so dia memang very pigmented daripada palette makeup murah. Ya, yeah, betul. Aina tak tipu. Aina tak tipu. Seriously. So dari situlah baru Aina dapat macam buat penilaian. Sebab this one actually my first time palette drugstore, I rasa. Haa, this one my first time. So sebenarnya Aina nak beli drugstore punya palette, Aina rasa macam bazir kot. Sebab yang murah punya pun dah elok kan. Tapi it's not. Yang ni, ya, yeah. Maybelline, betul lah, Maybelline memang tak berapa nak okay. Aina swatch dekat kedai kan, memang tak okay. But this one, I freaking love it. Ya, yeah. Aina memang suggest korang dapatkannya, okay? Ya, yeah. Moving. Dalam duk mencari menyelam, kita jumpa Wet n Wild Glitter. Aina ada pakai dekat mata sekarang. Ya Allah, yang ni super super cantik. Harga dia RM5 saja. Nampak tak Aina dah guna. Aina tak tipu. Aina tak tipu. Aina letak dekat sini. Kalau ada eyeshadow hitam tu, nampak tak? I hope you guys nampak. Ha, glitter dia, dia macam dia no color, tiba macam ada glitter je dekat situ. Gold. This one colour gold. Dia ada banyak colour. Dia ada banyak warna hijau something. Hijau, silver, and I pick this one. Dan ya, kalau Aina ada duit lagi, dan Aina akan ambil lagi. Aina akan ambil lagi. Beli
lipstick Mate Junkie code Retro 01, this one yang Aina dah guna. Ni yang dekat mulut Aina ni memang kod dia lah. Nampak kan? Nah, sama. Dengan promotion RM18 saja dekat Guardian. Harga betul dia dalam 21 something like that. Both of this item from Rimmel London. Mula-mula Aina nak beli, Aina macam bedak je, tak payahlah. Disebabkan dia RM10. RM10 dengar ni. RM10 Read my lips. RM10. Haa, RM10. Sebab tu lah Aina beli. Haa, tu dia nak abang. So, Rimmel nampak tak? Rimmel Cosmetic Stay Matte. Seriously, dia ada dua warna. Lepas korang letak dekat muka, dia memang macam dah lah korang pakai foundation matte kan. Macam malam tu Aina guna foundation matte daripada Wet n Wild. Lepas tu letak dia pula, rasa tak rasa berat. Macam gila kau buat matte dan matte lagi. Tapi tak berat. Tak. No. Tak berat. Korang dah guna. Nampak tak? I hope you guys nampak color dia. Dia gebu kan? Ha, beza-beza. Ha, ada beza kan? Ada beza sikit tu eh. Tak tahulah nak tunjuk macam mana review. Macam mana orang review bedak? Sebab this is my first time juga beli bedak. Dia macam loose powder tapi bukan loose powder lah. Actually dia ada warna. So, untuk korang dekat luar sana, daripada korang guna Baby Johnson untuk settingkan korang punya muka, better korang grab this one. I rasa sekarang memang tengah promotion. Pergi check dekat Watson, I not sure ada Rimmel ke tak. Sasa pun I not sure. But kat Guardian insyaAllah ada RM10 saja. Waktu I nak beli tu tinggal ni satu saja. So memang I nak macam okay lah, fine ambil. Eh no, tak tinggal satu. Untuk kod ni ya tinggal satu. Sebab dia ada banyak kod. So better cara pemilihan dia korang pilih yang sesuai dengan color muka. Jangan terlalu cerah, jangan terlalu gelap. Nanti muka jadi kelabu. Okay? So, yeah. Last one. Rimmel Setting Spray. I know. Ramai dah YouTuber dekat luar sana guna ni. Tapi, I know this is my first time. Dan yang ni harga dia RM20. Yeah. RM20 sahaja. So, this is my second setting spray yang ni Aina dapat review, NF Beauty. Ni RM35 kalau korang beli dekat NF Beauty. Dan this one daripada drugstore Rimmel London, harga dia RM20 sahaja. Ha, RM20 sahaja. Sahaja. Dan dia ada 2-in-1 primer dan juga setting spray. Recommend this one sebab dia sangat murah, sangat bagus. Memang makeup Aina tahan lama. Maybe sebab Aina pakai foundation matte. Lepas tu Aina mattekan lagi dengan bedaknya. Lepas tu Aina pakai pula lagi setting spray. So makeup Aina satu hari tu kalau korang tengok video, tak ada masalah langsung for the first time. Aina makeup daripada pukul 11 pagi sampai lah ke 11 malam. Perfect. Aina tak perlu tanggalkan makeup dan top up. No, I'm just letak sikit-sikit, touch up je dan go. So that's all from my haul. Yeah, thank you so much. Don't forget to thumbs up this video. Kalau korang thumbs up banyak-banyak this video, I promise you guys yang Aina akan buat banyak lagi makeup drugstore. Ya, yeah, sebab korang kat luar sana banyak sangat yang request Aina, please buat makeup drugstore. Janganlah terlalu banyak makeup murah. Okay, I know that tak bagus sangat untuk suggest kan untuk guna makeup murah. But I just wanted to tell you guys yang Aina pun mula dengan makeup murah. Yang tu lah I bertapak mana I conteng muka I guna makeup murah. Ya, yeah. So sekarang Alhamdulillah dah mampu sedikit untuk belikan drugstore. Dan kalau korang thumbs up this video gila punya, Aina akan serang lagi drugstore mana. Dan Aina akan buat haul dekat you guys, makeup tutorial guna semua barang drugstore. Just please give me time untuk bergerak maju ke depan. Yeah, I'm new YouTuber, so is macam satu masalah sedikit dalam segi duit. Sebab I pun tak kerja lagi, tak ada kerja tetap, kerja bangun, makan, tidur.
So yeah, thank you so much for watching this video, and don't forget to thumbs up this video and subscribe. Okay, so see you guys soon in my next video. Bye.